Okey, Assalamualaikum. Kita jumpa kembali untuk video kali ini. Untuk kali ini kita akan unboxing satu parcel daripada Shopee. Barang ni dibeli daripada Cinema Gallery Center Sdn Bhd, Nava. Okey. Barang yang diorder ialah Tefal 5 piece Delight Black. Bungkusan dia simple, menggunakan kotak asal Tefal. Tak ada balutan lain. Dan kotak ni ada kemek sikit. Harap-harap periuk Tefal kat dalam tu tak rosak dan tak terjejas. Okey, untuk hari ni kita dibantu oleh seorang awet cun. Okey, Nadia. Hai, nama saya Nadia dan jangan terlupa beritahu dahulu tekan butang subscribe dan tekan loceng dan jangan lupa share. Okey, Nadia akan unboxing parcel ni Tefal. Okey, teruskan Nadia. Untuk kali ini agak senang kerana dia tak memerlukan tidak memerlukan gunting apa semua macam video sebelum ni. Parcel sebelum ni dibalut dengan rapi sekali sehingga sekeliling kotak dah dibalut dengan selotip. Untuk kali ni simple saja. Okey, dah nak dapat. Okey. Kat sebelah sana. Potong sikit. Okey. Alright. Kita dah nampak Tefal, kotak Tefal. Angkat semua. Okey. Nanti angkat sini. Pegang sana. Pegang sebelah sana. Okey. Okey, semua. Okey. Wow. Inilah dia Tefal. Oh, patutlah dia menggunakan kotak biasa kat luar. Kat dalam ada satu lagi kotak. Okey, Nadia, teruskan. Okey. Kat dalam ni dia ada Tefal kad. Oh, ini untuk instruction. Dia punya cleaning instruction apa semua. Okey. Untuk yang atas sekali dia ada penutup periuk. Okey. Penutup periuk kecil. Dan okey, ini periuknya. Kat bawah. Okey, kat bawah ada lagi. Okey, kita angkat ni dulu. Kita angkat letak bawah. Okey, semua sekali. Okey. Okey. Oh, ni yang periuk yang kedua. Yang ni sekali dengan penutup. Ini dibalut dengan sekali dengan plastik penutup. Okey, kat bawah dia ada serial number. Dan kat bawah ni ada serial number Tefal.
Okey. Okey, seterusnya. Okey, periuk kecil. 1, 2, 3. Oh, okey. Periuk Ada besar. satu kuali 24 inci dan satu kuali kecil. Okey, kesemuanya 1, 2, 3. Ni macam ni dia. Ni untuk ni. Jadi yang ni untuk kecil, tak ada penutup. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Set 5. Okey. Ini saya tengok Tefal. Setiap periuk ada seri number. Okey. Tefal. Okey. Dia ada nombor di belakang. Dan ni dia punya tu and Tefal. Dia sangat lembut dan sangat berkualiti. Okey, semua barang dalam keadaan elok. Tak ada yang pecah. Tak ada yang calar. Okey, yang ni kita tak boleh buka lagi sebab ada plastik. Okey. Yang ni ada ni Itu untuk air kelembapan. kelembapan. Yang ni kuali dia kecil dan ada Tefal. Dia ada nombor di belakang dan sangat berkualiti dan tiada calar-calar. Dapat pun dengan elok. Okey, itu saja untuk kali ini. Jangan lupa subscribe dan like. Okey, apa Nadia last? Okey, jangan lupa subscribe and tekan butang loceng and like dan jangan lupa share juga. Okey, bye-bye. Sehingga jumpa lagi Bye. di lain video. Okey, bye.